Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baiklah, kali ini pelajaran muamalat. Sebelum itu, mari kita sama-sama membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Baiklah, tajuk untuk kali ini adalah syarat penjual. Penerapan akhlak untuk kali ini adalah peka. Baik. Syarat penjual. Syarat penjual ini ada berapa? Mula-mula yang pertama, baligh. Ikutkan cikgu. Yang pertama, baligh. Yang kedua, berakal. Yang ketiga, boleh mempergunakan hartanya. Ikutkan cikgu baca. Yang ketiga, boleh mempergunakan hartanya. Yang keempat, dengan kemahuannya. Ikutkan cikgu baca. Yang keempat, dengan kemahuannya. Baik, syarat penjual di sini ada 4. Ingat itu, ada 4. Yang pertama, baligh. Yang kedua, berakal. Yang ketiga, boleh mempergunakan hartanya. Dan yang keempat, dengan kemahuannya. Baik, kita disambung. Baik, di sini ada beberapa masalah syarat penjual. Di sini ada beberapa masalah syarat penjual. Baik, apa masalahnya di sini? Baik, ikutkan cikgu baca. 1. Jika penjual itu belum baligh, seperti kanak-kanak. Lagi sekali, ikutkan cikgu baca. 1. Jika penjual itu belum baligh, seperti kanak-kanak. Baik, apa hukumnya kalau penjual itu belum baligh lagi, masih lagi kanak-kanak, kanak-kanak damit. Apa hukumnya penjual itu? Jadi penjual itu hukumnya adalah tidak sah. Ingat itu, tidak sah. Kalau penjual itu yang belum baligh ataupun kanak-kanak, tidak sah. Kanak-kanak damit, hukumnya adalah tidak sah. Ingat itu, tidak sah. Baik, kita sambung. 2. Jika penjual itu orang gila. Lagi sekali, 2. Ikutkan cikgu baca. 2. Jika penjual itu orang gila. Apa hukumnya jika penjual itu orang gila? Yang tidak ada akal, orang gila. Maukah kita nimbalik? Jadi hukumnya adalah tidak sah. Ingat itu, hukumnya adalah tidak sah. Baik, kita sambung. 3. Ikutkan cikgu baca. 3. Jika penjual itu ada harta, tetapi ia dilarang daripada mempergunakan hartanya itu oleh mahkamah, seperti ia seorang muflis, yakni
bankruptcy. Lagi sekali ikutkan cikgu baca. 3. Jika penjual itu ada harta, tetapi ia dilarang daripada mempergunakan hartanya itu oleh mahkamah, seperti ia seorang muflis, yakni bankruptcy. Jadi apa hukumnya nih? Jika penjual itu ia ada harta benarnya, ia ada harta, tetapi ia dilarang untuk menggunakan, ia ada duit, tapi ia dilarang untuk mempergunakan duitnya itu oleh mahkamah. Mahkamah melarang, jangan gunakan duit mutunya, bukan duit mutunya. Jadi ia dianggap orang yang bankrupt, orang yang muflis. Jadi apa hukumnya? Hukumnya adalah tidak sah. Hukumnya adalah tidak sah. Baik, kita ini sambung. 4. Ikutkan cikgu baca. 4. Jika penjual itu dipaksa supaya menjual barangnya. Dan sekali ikutkan cikgu baca. 4. Jika penjual itu dipaksa supaya menjual barangnya. Jadi apa hukumnya nih? Kalau penjual itu dipaksa, karena paksa. Nya pembeli itu mesti kau jual nih katanya. Kena aku bunuh nih. Itu contohnya dipaksa. Mesti kau jual katanya. Tapi penjual itu tidak mau jual, tapi ia kena paksa. Mesti kau jual katanya. Kena aku bunuh nih. Cuma itu contohnya. Jadi hukumnya adalah tidak sah. Hukumnya adalah tidak sah. Ingat itu hukumnya adalah tidak sah. Kalau kena paksa, hukumnya adalah tidak sah. Baik, kita sambung. Coba ikutkan cikgu baca. 5. Jika sekiranya mahkamah memaksa supaya orang itu menjual barangnya untuk membayar hutangnya. Lagi sekali ikutkan cikgu baca. 5. Jika sekiranya mahkamah memaksa supaya orang itu menjual barangnya untuk membayar hutangnya. Ini lain lagi nih. Ini sekiranya mahkamah memaksa si penjual itu menjual barangnya. Untuk apa? Untuk membayar hutang. Jadi apa hukumnya nih? Tadi pasal memaksa juga, tapi ini lain, mahkamah yang memaksa supaya penjual itu menjual barangnya, tujuannya untuk membayar hutang. Jadi apa hukumnya? Sah atau tidak sah? Hukumnya adalah sah. Ingat itu, hukumnya adalah sah. Pasal tujuannya untuk membayar hutang, pasal itu hukumnya sah. Jadi hutang ini mesti dibayar, jangan dibayar. Alhamdulillah, selesai sudah untuk kali ini. Cikgu harap kamu boleh mengikuti apa yang telah cikgu ajarkan kepada kamu. Mudah-mudahan dengan adanya pembelajaran ini, kamu dapat menjawab latihan yang cikgu telah sediakan. Jaga SOP, jaga kesihatan. Bitaufiq wa najah. Ma'assalam.